Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, kembali semula ke channel Garden Hut. Pada video kali ini saya akan menunjukkan kepada anda semua bagaimana cara-cara saya membersihkan kawasan kebun di belakang rumah saya ni. Sebelum ni saya ada buat video berkenaan dengan kebun belakang rumah saya ni, tapi yalah, macam-macam halangan jadi tersadai. Jadi kali ni saya cuba untuk buat video bagaimana saya nak kemas dan saya akan cuba tanam sayur-sayuran di belakang ni. So korang doakanlah saya supaya saya kuat semangat untuk terus buat kebun di belakang ni. Okey, terima kasih. Okey, ini adalah siput pertama yang saya temui. Ada banyak siput yang saya jumpa sepanjang saya kemas kawasan belakang ni. Ada lebih daripada 10 sebenarnya, tapi yang terekod ada lebih kurang 7. Jadi korang tengoklah bagaimana saya kemas ni kawasan belakang ni. Memang penat tapi seronok sebab apa? Badan keluar peluh, rasa badan tu lebih ringan lah lepas dah berkebun ni. Saya tengok dekat jam saya, kadar denyutan jantung pun laju macam kita exercise 156 macam tu, macam saya kayuh basikal biasanya. Jadi mudah-mudahan dengan kita berkebun ni dapatlah juga sihatkan badan, insyaAllah. Okey, korang tengok video ni sampai habis, okey? Jangan lupa like, komen dan share. Jangan lupa subscribe juga channel Garden Hut, tanda anda support apa yang saya buat ni. Mudah-mudahan bermanfaat, insyaAllah.